Okay, kita orang nak pergi ambil makanan food panda. Ya, aku punya gelas sampai mas aku tenang bye. Okay, lepas tu nak pergi ambil nak pergi ambil pen. Dia baru sampai daripada overseas. Cara. Okay, video hari ni Put takkan tunjuk muka Put sebab Put nak korang fokus dekat aksesoris yang Put beli. Okay, so yang hari ni yang sampai dulu pensel dengan screen protector yang Paperlike punya tau. So jom kita buka. So ni pensel dia. Okay, Put tak beli yang Apple pencil sebab Put tak mampu. So Put beli alternatif lain, Stylus pen. Okay, bagus seller ni sebab dia letak dalam gabus macam so dia takkan ganggu kita punya screen protector. Oh, ada dua. Put ingatkan satu je. Wow. Dia bukan glass punya lah, dia macam Paperlike supaya rasa macam tulis kat kertas bila guna pen dia tu. So macam ni. Korang tengoklah iPad tu, ya Allah. Dia punya comot tu kan bila tak pakai. Nampak bekas-bekas jari ni kan. So kat sini dia tulis details. Kalau korang punya iPad Air, dia tulislah iPad Air kat sini. Kalau Pro, Pro 11 inch. Jangan salah beli tau, size dia. Oh, dia macam ni je. Nampak? So, kita dapat ni. Warna kuning ni. Kita dapat juga cleaning wipes. This one kita guna untuk tarik habu-habu yang tinggal dekat atas screen. And stiker tepi tu untuk kita tampal screen protector nanti. Okay, first step korang ambil cleaning wipes tu and lap lah screen yang kotor ni. Lepas tu ambil lah kain yang dia dapat tu and keringkan. Lap elok-elok, comel-comel, bagi bersih. Lepas tu boleh dah korang guna stiker tadi tu untuk tarik habu-habu yang tertinggal dekat atas screen. Lepas tu ambil screen protector kita yang jenis Paperlike ni and letak elok-elok dekat atas screen iPad kita. Dan lepas rasa macam dah okey, korang ambil stiker tu pasang dekat hujung supaya dia tak gerak-gerak bila kita nak tarik plastik Paperlike kita tu. Okay, kalau korang takut, korang tengoklah dulu YouTube cara nak pasang screen protector dulu. Okay, macam korang boleh nampak dia macam ada bubble-bubble angin tu kan. Sebenarnya korang boleh ambil kite. Tak kisahlah kat Watson ke Sephora ke, kite bank ke, kite minyak ke kan. Kite biasa tu korang tekan, nanti bubble tu hilang. Last step, kita tarik plastik kat luar tu. Sekarang memang nampak macam buruk tau, tapi nanti lepas korang hilangkan bubble tu, tekan dekat atas skrin tu guna kite, dah cantik dah. Cuma pun tak tunjuk dalam video ni. See, magic kan. Korang just ambil je kat apa-apa dan korang tekan elok sampailah bubble angin tu hilang. Okay, next kita unboxing pensel kita daripada Shopee, Stylus pen. Tak tahu nak sebut brand dia macam mana, GOOJODOQ ke apa tu. Okay, first kali korang akan dapat tempat untuk simpan pensel tu. Dia macam tekstur dia macam kulit. Tak tahu lah nak cakap macam mana. Lepas tu dapat user manual juga untuk macam mana korang nak guna pensel ni, macam mana nak hidupkan, macam mana nak charge, macam mana nak simpan, macam mana nak tukar dia punya tips hujung tu. Macam tu lah. Okay, kita tengok lagi apa lagi kita dapat dalam box ni. Oh, okay, kita dapat dia punya tips. Dia bagi dua untuk hujung mata pensel tu. And yeah, ni yang ditunggu-tunggu, yang dinantikan, pensel kita. Walaupun bukan Apple pencil, tapi rupa dia lebih kurang je. Don't worry.
dia still simple dan cantik dan nampak elegan dan nampak mahal gitu. Okay, walaupun bukan beratus-ratus macam Apple Pencil. And dia bagi juga USB untuk kita cas pensel kita ni. So cara nak cas dia, nak cocok dia, korang nampak kat atas tu kan, cocok je macam tu. And then korang boleh cas macam biasa. The best part is korang nak pakai macam ni, just tekan je macam tu, hidupkan sampai lampu biru menyala. And korang boleh terus guna ke iPad tanpa perlu Bluetooth. Okay, and korang boleh tulis. Okay, korang tengoklah dia punya smooth macam mana. Okay, korang tengok je lah. Ya Allah, dengan harga yang korang bayar RM60 lebih, dia siap ada palm rejection teknologi. Apa maksudnya? Korang nampak tak? Bila kita tulis, kita punya tangan palm tu akan sentuh kat skrin kan. Korang tengok sendiri guna mata korang, tak ada bekas apa-apa pun. Macam kita letak tangan kita tu untuk tulis, dia tak ada tertarik-tarik dekat kita punya palm tu. Maksudnya dia detect only kita punya pensel, mata pensel tu je. Bagus gila, berbaloi sangat-sangat kalau korang beli ni. Korang tengoklah, aku tulis smooth je, tak ada rasa terganggu. Dengan skrin kita stay je macam tu. Even kita punya palm bersentuh dengan skrin kita sambil kita tulis. Harap korang faham lah apa yang Put sampaikan ni, okay? And pensel ni korang boleh pakai up to 20 hours, 20 jam korang boleh pakai. And bila nak cas, korang cas 1 jam setengah je, okay? Jangan lebih. Also, dia ada banyak pilih warna, bukan warna putih je. Korang juga boleh pilih warna pink, warna hitam ataupun warna kebiru-biruan hijau macam tu. Texture bila tulis guna Paperlike screen protector ni serius, sumpah rasa macam tulis kat kertas. Sorry kalau korang rasa part ni lama, tapi pun nak tunjuk korang supaya korang nampak pensel ni dia memang tulis sebutir-sebutir korang tengoklah, tak ada comot langsung. Okay, Put zoom lagi supaya korang nampak tulisan tu dia tak ada tersekat-sekat ke, tulisannya separuh ke, smooth gila. Okay, huruf yang Put tulis macam Put cakap lah, pasal dia 2, so dia sampai hari lain-lain lah. Tu yang video dia lain-lain. Casing finally sampai. Walaupun kita tak beli Apple Pencil, tapi bila kita beli pensel ni pun, yang ni yang Put beli kat Shopee ni, okay, jadi saat tu boleh letak link kat description box. Nampak? Dia still boleh melekat. Gitu. Jom kita buka casing ni. Okay, yang ni ada, wow, bagusnya dia balut dengan apa namanya, bubble wrap. Walaupun dia casing je, tebal tau, panjang. Okay, simpan, kita boleh recycle. Okay, tada, cantiknya. So kita buang, tak ada apa lagi. Betul ke tak ada apa lagi? Tak ada. Okay, tada. So ini bawa benda baru. Wih, warna dia lawa. Serius lawa gila. Okay, warna ni kita buang. Yeay, kau ada ni, dia depan dia ni dia tutup betul, belakang ni dia macam still nampak, dia macam, faham tak? Ni yang bestnya, kita boleh letak pensel kita kat bawah ni, dia tempat dia tu. Sekejap aku pasang supaya korang faham apa yang saya sampaikan ni. So ni casing dia dah sampai. Dia casing dia yang belakang ni macam lembek gitu. Dia apa, silikon kot orang panggil. Yeay, cantik kan, dah lawa. So tepi dia macam ni. Bila buka dia punya ni, nampak dia iPad tu dihidup kalau tutup kan. So kalau buka, dia bangun. Faham tak? Alah macam tu nak explain tak tahulah, tapi kiranya benda ni bagus. Macam tu. Nampak tak? Ni tempat ni, ni lah tempat letak pensel ni. So boleh tengok, kita tengok muat ke tak. Tada! Muat. Lepas tu, nampak tak yang bulat kan? Function teruk weh. Jom tak. Style tak? Kita still boleh letak kita punya pensel dekat luar macam tadi. Nampak? Okay, jap aku try ni. Ni. Nampak? Tak jatuh. Maksudnya magnet dia tu kuat. Even dia pakai casing pun dia still melekat. Kita nak sandarkan iPad tu kan, mula kan dah buka kan macam ni. Lepas tu tarik ke belakang, jadi macam ni.
Lepas tu buat bentuk macam ni. Buat bentuk, ni bentuk apa? Piramid, bentuk segitiga. Okay, nampak tak kebodohan dia tu? Bentuk segitiga ni. Tada! Nampak? Kita punya iPad dah tersandar macam ni. Guna benda ni je, so dia dah jadi macam laptop macam tu. Sekejap kita buka kamera sikit. Hai! Macam tu. Okay, so dah habis dah video kita hari ni. Shopee haul beli aksesoris untuk iPad. Beli 3 barang. Satu pensel ni. Lepas tu Paperlike screen protector. Apa maksud Paperlike tu? Maksudnya macam korang pakai screen protector jenis macam ni. So bila korang tulis dekat iPad tu dia rasa macam korang tulis dekat kertas tau. Sebab kalau korang pakai screen protector biasa yang macam licin, yang macam korang pakai untuk phone, dia licin. So nanti korang tulisan tu tak cantik. Macam tak sedap, tak smooth. So korang try lah beli yang ni. Lepas tu beli cover ni. Tada! Cover ni cantik gila. Dia ada warna pink, warna biru, warna apa lagi Aku tak ingat lah warna apa lagi. Ada warna hitam rasanya dengan navy blue. Tak ingat tapi dia macam cantik. Korang tengok ni. Sebab nampak logo Apple tu nak bakar ni. Lepas tu depan ni macam ni. So dia still selamat lah. Maksudnya tak adalah cantik je lebih tapi tak jaga kita punya iPad tu tak. Sebab hujung dia pun dia protect kita punya iPad tu. Okay, korang jangan lupa tekan tajuk kat situ. Nanti keluar semua link untuk korang beli kat Shopee. Video kali ni bukan sponsor. Ni semua Puk beli guna duit Puk sendiri. So apa yang Puk cakap tu benda betul lah tu. Ya, ikhlas lah tu. Kalau Puk cakap pensel ni bagus lah. RM65 je babe. RM65 je. Kalau kau nak budget ada, nak beli 500, belilah sekali kau lah, duit kau nya. Tapi kalau kau nak jimat-jimat kan, lepas tu nak dapat yang still bagus, kualiti okey, beli je lah yang RM65 ni. So kita jumpa lagi in next video insyaAllah. Jangan lupa follow IG Put PTRI.RSHDH. Sebab Put dah niat. Kalau IG dah hit 10k followers, Put akan buat giveaway untuk korang. Okay, kita jumpa lagi next video. Bye bye. Thank you for watching.